Okay, pelajar, I'm going to share a screen, but before that, baik pelajar, kita dalam bab 3, okay, lagi satu kelas, settle bab ini, bab 3 dah habis, dan kita mula bab 4, bab 4 saya hanya perlukan 2 kelas, bab 5 saya perlukan dalam lebih kurang 3 kelas, then we are going on, okay, but I think dalam bab 4, bab 5 kita dah habis online kelas, kita dah masuk tuition dah, seperti biasa, okay, kita dah masuk tuition seperti biasa. Okay, right. Alia, dah mula dah, jangan bising. Tengok ni, kambing baru tengah nak masuk. 8 kambing. Baik. You see, dah 2 minggu saya ceritakan kepada kamu mengenai pembentukan negara bangsa. That means, di dunia ini, sebuah negara adalah negara bangsa. That means, satu bangsa membentuk sebuah negara. Kelas yang lepas saya dah ceritakan kepada kamu, idea negara bangsa ini bermula di mana pelajar? Eropah. Di mana pelajar? Eropah. Betul. 3 peristiwa telah berlaku. Kerana 3 peristiwa itu berlaku, munculnya idea negara bangsa. Okay? Right. So pelajar, kita dah tahu dia punya basic. Lepas tu saya pun dah ajar kamu 2 negara, Itali dengan Jerman. Betul tak pelajar? 2-2 negara ini menggunakan apa dia? Konsep real politik. Yes or not? Untuk mencapai apa dia pelajar? Matlamat. Baik. So today we are going to focus into Malaysia. Lepas ni fully Malaysia saja. Fully Malaysia. So pelajar, hari ini kita sebagai sebuah apa? Negara. Kita sebagai sebuah negara. One country. Yes or not? Baik. Gabungan banyak negeri telah membentuk apa dia pelajar? Malaysia. So dari hari ini sampai minggu depan, kita akan melihat perkara-perkara yang Malaysia hari ini telah warisi daripada negeri-negeri ini. Contohnya seperti Johor, Melaka, Negeri Sembilan, Kelantan, Terengganu, Johor. Apa yang kita belajar? Apa yang kita warisi daripada negeri-negeri ini? It's like that. Apa yang kita warisi? Kenapa kita belajar benda ni tahu belajar? Si ramai orang fikir sistem politik undang-undang yang kita hari ini ada ni, ya, yang kita ada ni dibuat oleh orang putih. Oleh British. So dia nampak macam kita ni bodoh, kita tak tahu apa benda. Sebelum British keluar daripada negara kita, British dah buat ni semua untuk kita. Not exactly. Sebenarnya sebelum kedatangan British, negeri-negeri Melayu sudah cukup hebat dalam dia punya pentadbiran. Banyak perkara dah hebat dah. Just British datang, dia tukar style. So now we are going to look at kehebatan negeri-negeri Melayu ini dan berapa perkara kita telah warisi. Now, is this important for SPM? Now, that's the most important thing. Yes, saya dah beritahu dah, bab 3 ni confirm ada soalan. So, salah satu ramalan untuk kertas 2, I'm talking about essay, not struktur. Essay is what I'm going to teach you today. Baik, jom kita tengok. Saya akan share nota. Ini dia. Baik, pelajar. Jom tengok. Baik. Pelajar-pelajar sekalian, cuba tengok sekejap ya, saya nak buat sedikit adjustment supaya nampak anda. Tengok ni, ada kambing baru nak masuk. Baik. My dear students, cuba tengok nota saya tu bahagian ini. Tak silap saya, muka surat berapa ni pelajar? 9. Baik, muka surat pelajar? 9. Baik. Seperti yang saya beritahu kamu, hari ini Malaysia merupakan gabungan pelbagai negeri. Okey? Pelbagai negeri. Daripada Perlis, Kedah, Kelantan, Terengganu sampai Johor, Sabah, Sarawak. Gabungan negeri-negeri ini membentuk Malaysia. So, we are going to look at beberapa negeri. Okey? Yang telah kita warisi. Banyak perkara kita telah warisi, right? Obviously, we have to start with apa pelajar? Johor. Sekejap, ya. Yeah. Baik, ni ada pelajar dia kacau. Dia asyik chatting saja.
Pelajar, kalau betul-betul penting, barulah tanya. Janganlah tanya saya dah makan ke tidak. Okey, pelajar yang bernama Oppo. Pelajar yang bernama Oppo. Oppo A3S. Saya akan delete kamu kejap lagi. Kalau you tak tukar nama, saya bagi kamu 5 minit. Tolong tukar you nama. Kalau tidak, saya akan keluarkan kamu daripada pembelajaran hari ini. Okey. Ini arahan perfection. Tolong tukar you nama. Oppo A3S. Tolong tukar you username. Okey. Jom. Baik. So pelajar, the first negeri kita akan tengok adalah Melaka. Obviously Melaka. Cuba kenapa Melaka? Asyik Melaka saja. Pelajar, Aida beritahu you dah. Kalau Melaka tak ada, kemungkinan besar hari ini Malaysia tak ada. Melaka adalah negeri yang banyak kita telah belajar. Banyak kita telah mewarisi daripada Melaka. So Melaka is a special part. Dalam peperiksaan pelajar, semasa peperiksaan tahun ini, this year, mereka boleh tanya kamu soalan ini. Dan itu dia. Baca. One, two, go. Ciri-ciri negara dan bangsa Kesultanan Melayu Melaka. I dah beritahu you, sebelum kedatangan British penjajah ini semua, setiap negeri kita ada gelar sebagai apa pelajar? Negara. Yes or not? So dulu, Melaka merupakan negara yang hebat. Melaka is a country, is a kerajaan yang hebat. So dalam peperiksaan, mereka boleh tanya kamu ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka. Apa dia punya ciri-ciri? Pelajar ada 6. Ada 6, tengok di sini. Okay, ada pelajar 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6. Now, ada ramai orang akan buat formula untuk bagi benda ni hafal. Jangan ikut monyet-monyet seperti itu. Saya memberi nama monyet, kenapa tahu? Ada beberapa perkara kita boleh hafal guna formula. Ada perkara kita tak boleh. Nanti you yang susah dalam peperiksaan. Ini semua adalah perkara yang kamu kena faham. Kenapa pelajar? Faham. So pelajar, jom kita tengok one by one. My dear students, cuba kamu tengok ni. Ada 6 ciri-ciri. Okay, Melaka ada 6 ciri-ciri negara bangsa. Apa dia? Yang pertama adalah apa dia pelajar? Sekejap ya. Wilayah pengaruh. Okay. Next, rakyat. Next, kedaulatan. Next, lambang. Next, keunggulan undang-undang. Next, kerajaan. Total ada berapa pelajaran? 6. Main, saya nak bagi kamu beberapa tips peperiksaan. Dengar betul-betul, saya akan bagi kamu beberapa tips peperiksaan sekarang. My dear students, katakan dalam SPM, mereka tanya kamu satu soalan esei berkaitan ini. Dia tanya untuk 8 markah, 6 markah, tak kisahlah 6 markah ke 8 markah. Okay? Ramai tanya saya, sir, kalau mereka tanya dalam esei 8 markah, 6 markah, perlukah sir saya tulis semua ni? Wajib ke saya tulis 6 ciri-ciri ini? Good news. Apa ya? Ada 6 ciri kan? Minimum you tulis 4. Please, minimum 4. Pemeriksa kertas beritahu dengan saya tulis 3 cukup. Tulis berapa saja? 3 cukup. You ikut nasihat saya. Minimum berapa belajar? Minimum berapa belajar? 4. 4 ciri-ciri. Okay? Sir, kenapa pula sir? Pemeriksa sendiri kata 3. Sir, kenapa kata 4? Alah pelajar. Saya tahulah pasal students. Kadang-kadang pelajar ni dia overconfident, dia tulis. Mungkin ada kesilapan. So, kalau kamu bagi sikit lebih, ia akan membantu kamu skor. So, it's always good to write a bit more. It's always good to write a bit what pelajar? More. Pasal tu cikgu kata tulis 4 ciri-ciri. Okay? So, that's the first thing. Sekali lagi cikgu beritahu kamu, kalau dalam peperiksaan mereka tanya kamu esei 6 markah ke 8 markah ke, kamu tidak perlu tulis semua 6. Tidak perlu. Okay? Minimum you tulis 4. Sir, saya nak tulis 6. Saya nak huraikan pasal semua 6 ciri-ciri itu. Kalau ada masa, carry on. Kalau you cukup hebat,
carry on, no problem. Okay, right? So my dear students, itu adalah tips pertama. Tips kedua. Pelajar tanya saya, sir, ciri yang mana saya nak tulis dalam peperiksaan? Suka hati kamu. Itu pun suka hati kamu. So pelajar dia tengok saya macam tu. Oh, so saya tak payah ikut urutan. Tak payah. You don't need to follow urutan. Tak payah. Tak ada urutan kat sini. You tengok saya punya nota. Saya punya nota ni cikgu mula dengan apa pelajar? Wilayah pengaruh. Yes or not? Last apa dia pelajar? Kerajaan. Yes or not? Dalam peperiksaan, you mula tulis kerajaan, lepas tu kedaulatan, lepas tu ke undang-undang, up to you, can. Tips kedua, saya dah beri kamu dah. So, total saya dah beri kamu dua tips. Okay? Right. So, saya baru dapat seorang pelajar tanya saya soalan. Dia kata, oh cikgu, so bermaksud cikgu, kalau saya bagi empat ciri. Saya bagi empat ciri. Bermaksud setiap ciri dua markah ke? No. Setiap ciri satu markah je. Satu markah saja. Cikgu, kalau soalan lapan markah, kalau I tulis empat saja, I dapat empat markah je. Oi, janganlah lupa. Setiap benda ni kamu kena beri apa belajar? Huraian. You kena beri huraian, my dear students. You kena beri huraian. Faham? So, untuk wilayah pengaruh, kau bagi dua. You bagi dua huraian. Untuk rakyat, you bagi dua huraian. Untuk kedaulatan, you bagi dua huraian. I'm just telling you, okay? Lambang, you bagi dua huraian. Okay lah tu. You count lah. Okay, let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. You dah bagi 12 isi dah. Apa lagi you nak? You faham, students? Faham? So, tadi yang tanya saya soalan tu. Sekarang kamu faham, eh? Alright? So, this is how it is. You choose lah mana kamu nak. Okay? You choose lah mana kamu nak. Baik, pelajar. Cikgu, kenapa kosong, cikgu? Kita kena isikan lah. So, ini 2-in-1. Kita belajar. At the same time, kita buat apa belajar? Essay. Baru power belajar. Asyik duduk dengar je, tak ada power. Eh? Okay. So, I'm gonna stop sharing this screen. Saya akan tunjuk kamu satu lagi screen. Okay? Belajar dengar betul-betul. Ada berapa ciri-ciri belajar? 6. Perlu ke formula untuk hafal ini? Jangan. You kena faham. Jangan hafal. Okay? You kena faham. Okay. Apa dia punya huraian? Come, I show you students. Come, I show you. My dear students, saya dah siap buat untuk kamu huraian. I dah siap buat untuk kamu huraian. Bukan benda ni. Okay, sekejap eh. Saya tunjuk you mana dia pergi. Ini dia. Okay, ini dia. Baik. Sekejap eh. Sekejap. Pelajar jangan tulis. Jangan tulis, my dear students. Jangan tulis. Semua orang relax. Sabar. Bulan puasa kena sabar. Okay, relax. Okay, jangan tulis dulu apa-apa kau jangan tulis. Okay, my dear students. Tengok ni, ada pelajar baru nak masuk. Apa ni? Okay, baik. Saya dah extract daripada buku teks. Ui, you punya buku teks. Kau-kau dia tulis. Banyak dia tulis. Saya dah pilih mana yang mana semua saya dah pilih. I dah susun untuk kamu. Sekarang saya ajar. Okay? Apa you buat? Kejap lagi, saya bagi kamu masa, you tangkap gambar. Jangan tangkap sekarang eh. Jangan tangkap gambar sekarang. You tangkap gambar. Nanti, you duduk kat rumah, relax. You pindahkan dalam kotak. Faham tak, students? Faham? You pindahkan dalam mana belajar? Kotak. Alright? Okay, so semua tengok depan sekarang. Okay. Ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka. Pelajar sekali lagi, jangan tulis. You tangkap gambar cukup. Jangan tangkap sekarang, tunggu sekejap. Baik, pelajar. Ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka. Baik, pelajar. Ciri-ciri yang pertama. Ciri-ciri yang pertama. Apa dia, pelajar? Wilayah pengaruh. Wilayah pengaruh bermaksud
saya bagi kamu contoh eh. Hari ini Malaysia. Apakah wilayah pengaruh kita? Dari Perlis sampai Johor. Sarawak sampai Sabah. Itu kita punya wilayah. Yes or not? Melaka pun dulu ada wilayah pengaruhnya. Okay? Itu adalah ciri yang pertama. Ciri yang pertama adalah Sir, I can't see at the side. Okay, pelajar. Saya rasa saya dah besarkan untuk kamu kot. Okay, semua pelajar. Nampak tak? Nampak? Semua nampak buat macam ni? Nampak tak? Rishi, nampak? Nampak screen clear? Divya? Semua nampak eh? Okay. Ni ada pelajar dia tak nampak. Nampak se? Okay, right. Cantik. Semua nampak eh? Okay, right. Wilayah pengaruh. So, Melaka ciri pertama, dia ada wilayah pengaruh. So, dalam peperiksaan, pelajar dalam peperiksaan, my dear students, kamu, eh, kamu mesti, how am I to say, beri sedikit huraian. Beri sedikit dulu je, huraian. Okay, tengok. Ah. Wilayah pengaruh merujuk kawasan yang rakyatnya menerima pemerintahan raja. Logik kan, tengok. Eh. Melaka punya wilayah pengaruh adalah kawasan-kawasan di mana penduduknya, penduduk itu kata, ya, raja saya adalah Raja Melaka. So, kawasan itu adalah wilayah pengaruh apa saja? Melaka. Okay? You pergi Kedah. Kedah dengan Thailand ada border. Okay? Ini Kedah, ini Thailand. Tengah-tengah border, betul? Kalau you pergi Thailand, you beritahu dengan dia, siapa engkau punya pemerintah? Dia cakap, Malaysia kan dia akan cakap Thailand? Dia akan cakap apa saja? Thailand. So, wilayah pengaruh kita sampai mana belajar? Ke Kedah saja. It's like that. So, my dear students, wilayah pengaruh merujuk kepada kawasan yang rakyatnya menerima pemerintahan apa belajar? Raja. Okay, then you have to write in exam, wilayah pengaruh Melaka mana? Belajar, wilayah pengaruh Melaka adalah seluruh tanah Melayu. Everything. From Perlis, okay, Perlis, until Singapore. Yes. Until Singapore dulu. Singapore plus Timur Sumatera. Exam kalau you tulis Sumatera saja salah, you kena tulis Timur Sumatera. Okay? Ini adalah wilayah pengaruh apa belajar? Melaka. That's it. So you beritahu saya, ini semua boleh hafal ke? Ini semua boleh guna formula ke? Tak boleh. Ada banyak cikgu sejarah, dia agak buat formula untuk ni semua. Tak boleh belajar. Ini semua you kena faham. Okay? Right? Next. Next pelajar. Kedaulatan. Okey, apa itu kedaulatan pelajar? What is kedaulatan pelajar? Saya bandingkan dengan Malaysia. Pelajar you tengok eh. Sampai saya hajar habis ni, saya akan bandingkan Melaka dengan Malaysia. Pelajar, Melaka dengan apa pelajar? Malaysia. So dengar betul-betul eh. Baik pelajar. Apa itu kedaulatan? Students, I want to ask you a simple question. Hari ini siapa kita punya agung? Agung kita dari luar negara ke atau penduduk Malaysia? Penduduk Malaysia. So ketua kita orang Malaysia. Perdana Menteri kita Bangla ke? Bukan. Perdana Menteri kita datang daripada Afrika ke? Bukan. Muhyiddin orang Malaysia. So kita ditadbir oleh orang apa belajar? Malaysia. So we are a free country. What belajar? Free country. Dulu Melaka pun free. Dia memiliki kedaulatan. Memiliki apa belajar? Kedaulatan. Come, you see here students. Kedaulatan merujuk kepada raja yang memerintah secara bebas. This is the keyword. Eh? Raja yang memerintah secara apa saja? Bebas. Raja memerintah secara bebas. Pelajar hari ini Malaysia. Perdana Menteri kita, raja Sultan kita, mereka memerintah dan mentadbir secara bebas. Mereka hari itu, Muhyiddin Yassin nak melaksanakan MCO, PKP. Ada ke? Perdana Menteri kita call Donald Trump. Trump? Eh, saya mau buat MCO lah dia. Macam bolehkah? Adakah macam tu? Tak ada. Yes or not? Kenapa? Because ini kita punya negara. Kita buat keputusan. Sama juga dulu Melaka belajar. Kedaulatan merujuk kepada raja yang memerintah secara bebas. Tidak dijajah. Tidak dia apa-apa? Jajah. And the best part, siapa yang menggubal undang-undang?
Raja mengubah 18 undang-undang. Settle. Yalah, compare today, negara kita siapa buat undang-undang? Kita lah kan. Kalau kita nak buat undang-undang, takkan kita mau panggil Bangla, kita nak panggil Burma, kita nak panggil Indo, tak ada. Kita panggil, kita punya orang sendiri, pemimpin kita untuk membuat 18 undang-undang. Settle. Faham, students? Cantik. Pelajar, tolong jangan singkatkan lagi nota ini. Ini dah cukup. Jangan pendekkan lagi. This is my gift for you. Saya dah buat untuk kamu dah. Ramai tanya saya, sir, perlukah saya duduk hafal ini? Jangan, jangan. Jangan. Pandai-pandai, you ikut saya punya style. Hari ini kita belajar. Hari ini kita belajar, eh? Okay. SPM lagi 2-3 hari. SPM lagi 2-3 hari, okay? You duduk, masa tu baru you baca sekali lagi, bagi dia faham. Kalau boleh, apa? Itu aja. Jangan ada formula untuk ni semua. Jangan. Okay? That's the thing. Alright? Saya tidak akan ajar benda ni. My dear students, saya tidak akan ajar benda ni sekali lagi. Eh? Alright? Kerana benda ni satu boring. Kedua panjang. Ambil banyak masa. Saya nak ajar kamu form 4 lagi. Right? Okay. So, dengar. Eh? Baik. Next. Undang-undang. Melaka ada undang-undang. Itu adalah satu lagi ciri. Pelajar hari ini Malaysia. Malaysia pun ada undang-undang apa? Yes or no, students? Okay. So, Melaka memiliki undang-undang. Now, I want you all to do this, please. Letak star. Cikgu nak letak star kat mana, cikgu? Kat kertas nota tu, you tengok undang-undang, nah you letak star. Pelajar yang baru datang, jangan tulis benda ni, tunggu. Okay? Tolong jangan tulis benda ni, tunggu. Okey, sudah belajar? Tengok ni, wih ramainya baru nak sampai. Eh, pelajar yang baru sampai, apa masalah kamu? Tertidur ke? Baik pelajar, undang-undang. Kenapa sesuruh buat undang-undang? Okey, students, dalam SPM, benda ini boleh keluar essay atau struktur. Ini saja, undang-undang saja boleh keluar dalam essay ataupun apa belajar? Struktur. Boleh keluar dalam essay ataupun struktur. You kalau tak nak tulis pun tak apa. Nanti bila you tangkap gambar, sekaligus kita tangkap gambar. Okay? Boleh keluar dalam essay dan struktur. Okay, pelajar fokus. Tolong fokus hari ini penting eh. Baik, one, two, go. Melaka pelajar memiliki dua undang-undang. Berapa undang-undang pelajar? Dua undang-undang. Iaitu Undang-Undang Laut Melaka dan Hukum Kanun Melaka. Okay? You tulis itu saja, you akan dapat markah. Okay? Right. Now, huraian. Hukum Kanun Melaka, HKM, Hukum Kanun Melaka ada 44 perkara. Students, buku teks menggunakan perkataan ini. Pelajar, buku teks menggunakan perkataan ini. Fasal. Fasal means perkara. Saya modify, saya letak kat sana perkara. Exam you tulis perkara cukup. Tak payah nak tulis fasal semua. Faham pelajar? Faham pelajar? Okay, cantik. So my dear students, Hukum Kanun Melaka ada 44 perkara. 44 perkara fasal eh. Okay, here starts the problem. My dear students, masa SPM, during SPM, mereka boleh tanya kamu isi kandungan Hukum Kanun Melaka. Okay? Dia boleh tanya kamu isi kandungan Hukum Kanun Melaka. Kalau mereka tanya macam itu, kalau mereka tanya macam tu, apa isi kandungan Hukum Kanun Melaka? You ingat ini. Raja, kejap ya. Kamu tak payah tulis ya. Relax dulu. Raja pantang, Raja pantang keluarga jenayah. So it's like a sentence for you to memorize. It's like a word, students. Sentence untuk apa belajar kamu? Memorize. Raja, okay, sebut all of you, one, two, go. Raja
pantang raja, pantang keluarga jenayah. Raja pantang keluarga belajar jenayah. So senang untuk kamu hafal. Apakah isi kandungan hukum kanun Melaka? Senang belajar, simple. Isi kandungan Melaka ada kuasa raja. Ada apa belajar? Kuasa belajar raja. Apa tanggungjawab raja? Apa raja boleh buat? Apa raja tak boleh buat? Semua kuasa raja ada kat sana. Next belajar, dalam undang-undang itu ada pantang larang masyarakat. Ramai tanya saya, cikgu, apa itu pantang larang? Pelajar, pantang larang bermaksud apa rakyat boleh buat, apa rakyat tak boleh buat. Pantang larang. Okay? Next, pelajar, dalam hukum kanun Melaka ada undang-undang. Apa pelajar? Undang-undang berkaitan keluarga. Berkaitan pelajar? Keluarga. Undang-undang keluarga. Suami boleh, lelaki boleh kahwin berapa kali. Apa tugas seorang isteri? Apa tugas seorang lelaki? Macam itu. Harta, harta eh. Harta keluarga pergi kepada siapa? It's like that. Next pelajar, hukum kanun Melaka ada sebut pasal jenayah. So kalau you bunuh seseorang, apa hukuman? You bunuh dua orang, apa hukuman? Faham tak pelajar? Nah, itu semua. Ya, kalau ini kelas biasa, sekarang cikgu dah bagi kamu satu cerita. Memang cun, tapi sekarang tak boleh online, tak boleh. Okay, so my dear students, clear students, raja pantang keluarga jenayah. Senang untuk kamu hafal. Raja pantang keluarga belajar jenayah. Simple. Itu adalah isi kandungan untuk hukum kanun Melaka. At the same time pelajar, dalam Melaka ada satu lagi undang-undang. Apa dia? Undang-undang Laut Melaka ada peraturan pelayaran laut. The same thing dalam peperiksaan mereka boleh tanya kamu, apakah isi kandungan undang-undang Laut Melaka? Senang. Undang-undang Laut Melaka ada tulis semua perkara berkaitan pelayaran laut. Buat perniagaan di laut, apa, how am I to say, tanggungjawab orang yang membawa kapal and all that. You can refer to the textbook later by yourself. Okay, it's not very important. The most important is this one. Apa dia belajar? Hukum, kanun apa belajar? Melaka. I don't want to sit here very long on this. Okay, alright. Hukum kanun Melaka is important. Eh? I dah bagi tahu you 5-6 kali dah hari ni. Okay, hukum kanun Melaka penting. Ini dia punya isi kandungan. Raja pantang. Okay, raja pantang keluarga jenayah. Senang untuk kamu hafal. Okay, students. Next. Okay, pelajar. Selain daripada itu, apa lagi ciri-ciri Melaka? Senang saja, pelajar. Ciri-ciri Melaka adalah mereka ada kerajaan. Macam kita hari ini, kita pun ada kerajaan. Students, hari ini Malaysia, siapa kita punya ketua? Perdana Menteri. Perdana Menteri dibantu oleh siapa? Menteri-menteri. Menteri Kesihatan, Menteri Kewangan and all that. Yes or no, students? Inilah dikatakan kerajaan. Dulu, Melaka pun ada. Melaka pun ada. So, pelajar di sinilah kamu kena faham. Sebelum kedatangan penjajah, kita sudah maju. Kita sudah maju. Dalam peperiksaan, mereka boleh tanya kamu kebat. Dunia menganggap Malaysia dimajukan oleh Barat kerana penjajahan. Buktikan fakta itu tidak benar. Kamu boleh tulislah. Tidak benar kerana sebelum kedatangan Barat, Malaysia telah memiliki sistem pentadbiran yang hebat. Contohnya, di Melaka, popek-popek-popek, you boleh tulis yang ini. Faham, students? Okay. Ada pelajar tanya, sir, perlu kita fokus isi kandungan Undang-Undang Laut Melaka? Undang-Undang Laut Melaka dan kandungan not so important. But if you have time, you can read. But most important is hukum kanun Melaka. Okay? Cikgu, ulang soalan. Okay. Cikgu, ulang soalan. Boleh? Saya boleh ulang soalan sekali lagi. Cikgu bacakan. Okay, but mereka tanya, dunia menganggap negara Malaysia dimodernkan atau dimajukan oleh penjajahan Barat. Buktikan fakta ini tidak benar. Buktikan fakta ini tidak apa belajar? Benar.
Ada pelajar tanya, sir, boleh naikkan skrin? Sekejap. Jangan tangkap sekarang gambar. Biar saya habis semua. Okay. Saya akan setting skrin. You boleh tangkap gambar. Relax. Tunggu. Okay. Relax. Relax dulu. Relax dulu. Baik. So, pelajar, you boleh bagi tahu. Sebelum kedatangan Barat, kita sudah maju. Buktinya lah kita ada sistem politik yang hebat. Kita ada undang-undang yang hebat. You get the point? So, apa yang kamu belajar hari ini, kamu boleh guna untuk jawab soalan hebat tersebut. Baik, my dear students. Jom kita tengok Melaka. Kerajaan Melaka mengamalkan sistem pembesar empat lipatan. Sistem ini digunakan untuk mentadbir negara. Sistem pembesar empat lipatan ni macam mana? Raja sebagai ketua, dan itu raja akan dibantu oleh bendahara, pengulu bendahari, temenggung dan apa dia belajar? Laksamana. Settle. Ada pelajar tanya saya, cikgu, kalau saya terlepas, saya tulis bendahara, pengulu bendahari, laksamana. Temenggung saya silap, saya tak tulis. Tak apa. It's okay, no problem. Don't worry about it. Okay? Right, simple. Simple. Faham, students? Okay, cantik. Right, students. Jom tengok. Baik. Okay, semua. Next, pelajar. Next. Baik. Next. Kesetiaan rakyat. Okay, ini. Okay, letak star untuk ni. Boleh conteng eh? Saya dah disable apa? Okay. Macam mana dia boleh conteng? Okay, saya dah disable dah. Baik, belajar. Tengok eh. Kesetiaan rakyat. Belajar, tengok betul-betul eh. My dear students. Okay. Benda ni tolong letak star. Benda ni tolong letak star. Tulis kat sini. Objektif. Atau struktur. Objektif atau apa pelajar? Struktur. So pelajar-pelajar, you nampak tak macam mana saya kupas satu soalan begitu banyak? Pasal tu saya ambil masa. Pasal tu saya tak buat formula untuk benda-benda macam ni. Saya ambil satu, you nampak tak? Dalam satu soalan, you nampak tak berapa banyak kita boleh kupas? It's like that. This is the experience I have. Okay? But that's why my students can score. So please use me well. Use my experience well. Okay? Pelajar, nombor 5 ni boleh keluar dalam objektif ataupun apa dia belajar, struktur. Essay tak? Essay no. Okay? Objektif ataupun struktur. Pelajar, tengok eh. Melaka, satu lagi ciri-cirinya ialah rakyat. Apa dia belajar? Rakyat. Kesetiaan rakyat. Pelajar, Melaka telah bertahan maju lebih daripada 200 tahun. Memang dahsyat. Kenapa? It's because rakyat yang setia, dia akan ikut apa pelajar? Undang-undang. Dan taat kepada raja. Dalam peperiksaan, mereka boleh tanya, bagaimanakah rakyat Melaka taat kepada raja? Macam mana mereka taat kepada raja? Simple. Rakyat Melaka dulu, mereka taat kepada raja. Macam mana? Mereka sedia mempertahankan negara. Next. Gotong royong tu apa? Katakan sultan nak bina istana, rakyat kena datang kerja dengan free buat istana tu. Next, hadir istiadat apa pelajar? Raja. Clear students? So ada tiga eh. Bagaimana rakyat tunjuk tak setia kepada rakyat? Bagaimana rakyat tunjuk tak setia kepada raja? Simple. Sedia pertahankan negara, gotong royong, hadir istiadat apa pelajar? Raja. Are we clear students? Students, are we clear here? Ini boleh keluar dalam struktur ataupun apa dia belajar? Objek, objektif. Okay, ada pelajar tanya saya soalan. Cikgu membayar cukai boleh tak? Boleh, tapi jangan tulis. Buku teks tak dah. Kalau saya pemeriksa, saya bagi markah. Saya kalau pemeriksa, saya bagi markah. Ada pemeriksa, you tahulah. Dia nak ikut peraturan, tak boleh lah. Ya? Cukai itu sebenarnya boleh. Okay, anyway. Right, here comes the last. This also you have to put star.
Okay, you have to put star. Yang ini pun boleh keluar dalam objektif ataupun struktur. Ingat kan, nombor 5 dan nombor 6. Pasal tu saya letakkan bawah. Saya letakkan paling bawah. Nombor 5 dan nombor 6 boleh keluar dalam objektif dan apa pun struktur. Sekali lagi cikgu beritahu, undang-undang boleh keluar dalam essay ataupun apa belajar struktur. Lambang, apa tu lambang? Jom kita compare dengan Malaysia first. Belajar. Apa bunga kebangsaan kita? Jom, I nak dengar. I nak dengar daripada you. I nak dengar you. Apa bunga kebangsaan kita? Apa bunga rasmi negara kita? Eh, kalau tak tahu, koyak baju, angkat dua tangan, lari sekeliling rumah. Okay? Cuba kamu imagine. Bunga raya, hibiscus. Fantastic. Kamu adalah warga Malaysia. Kamu bukan Bangla. Pandai. Very good. Soalan kedua. Apakah bahasa kebangsaan negara kita? Saya nak dengar. Ini confirm kau tahulah. Apa bahasa kebangsaan negara kita? Bahasa Melayu. Pandai. Bahasa apa dia? Melayu. Very good. Bahasa Melayu. Okay. Cukup. Negara kita. Ada bendera tak? Ada tak? Yes. Saya tahu, kamu tahu. Setiap pagi kamu bangun, kamu keluar daripada rumah, benda pertama kamu buat adalah keluar daripada rumah, ada bendera, kamu salute. Betul tidak? Hebat. Kamu merupakan golongan patriotik yang hebat. Jalur gemilang. Okay, very good. Students, bunga raya, bahasa Melayu, bendera kebangsaan, ini semua adalah lambang negara. Apa dia? Lambang negara. Bendera kita. Macam bendera kita. Tuh, ada tak negara lain guna? Ada tak? Tak ada. Ada tak negara lain hibiscus menjadi bunga rasmi? Tak ada. You get the point? So, ini semua identiti negara, lambang. Same thing pelajar. Melaka ada lambang. Melaka ada lambang. Okay, tengok ya. My dear students, 1, 2, go. Lambang adalah sebagai identiti negara ataupun simbol. Simbol, identiti ataupun simbol. Dan alat penyatuan bangsa. Please, ini penting. Dalam peperiksaan mereka boleh tanya kamu. Struktur. Nyatakan kepentingan lambang untuk sesebuah negara. Pelajar, lambang pertama merupakan identiti. Menunjukkan identiti sebuah negara. Kedua adalah ialah alat penyatuan negara, alat penyatuan bangsa. Saya keturunan India, sana ada keturunan Cina, ada Melayu. Apa yang menyatukan tiga kaum ini adalah apa dia belajar? Bahasa Melayu. Yes or not? Yes. So ialah alat penyatuan. That's the thing. Okay? Right. Kalau saya tanya Bangla, kemungkinan besar, bukan kemungkinan besar, mereka tak tahu apa tu bunga negara kita. Tapi kita tahu. Because we are Malaysians. Next pelajar. Raja pun ada simbol. Sebagai raja, simbol raja adalah alat muzik. Alat muzik raja orang lain tak boleh guna. Special for him saja. Next, bahasa istana. Baginda, beta, patik. Yes or not? Ada tak kamu kat rumah, kamu duduk, kamu cakap, baginda pergi ke sana, beta nak bersiram. Ada kan? Tak ada kan? Kau cakap apa? Eh, aku nak mandi. Yes or not? Kita orang biasa. Eh, kalau tidur kita cakap apa? Raja cakap apa? Kalau nak tidur, raja cakap apa? Tidur. Takkan tak tahu? Tidur. Raja cakap apa? Woi! Gila Razik cakap mangkat. Woi, beradulah. Woi, kambing lah kau cakap mangkat. Tidur tu bukan mangkat, tidur. Mangkat tu mati. Gila betul. Beradu. Yes, beradu. Bukan bermadu. Beradu. Okay, ada seorang pelajar tanya. Example of alat muzik raja. Tulis kat sana. Nobat. N-O-B-A-T. Nobat. Telinga sakit se... Yang you, siapa suruh kau pergi letakkan volume tinggi, kurangkanlah. Ok.
Okay, right. Yes, gamelan and all that. Yes, very good. Okay, pelajar. No bad, eh? Okay, let's go a quick one. And next pelajar, dulu Melaka, dia punya bahasa kebangsaan adalah bahasa Melayu, agama Islam adalah apa pelajar? Is? Agama rasmi adalah agama pelajar is? Islam. Can you see? Pelajar, Melaka dengan Malaysia, you all tell me. Ada banyak persamaan tak? Pelajar, ini adalah Melaka 300-400 tahun dahulu. Ada tak persamaan dengan kita hari ini? Ada ke tidak? Ya. Yes. So, it's nonsense to say that kita hari ini maju because of British. It's nonsense. It's pure nonsense. Okay? It's pure nonsense. We maju already sebelum kedatangan British. Okay. Right. Okay, pelajar. Let's continue. Okay, pelajar. Okay, pelajar. Saya akan letak skrin. Tolong tangkap gambar. Okay. Dan. Okay, you tangkap gambar ni dulu. Kejap lagi saya naikkan. Okay, you tangkap yang ni dulu. Oops. Ah, okay, you tangkap yang ni dulu. Macam dah lari kan dia punya warna. Macam mana eh? Okay, now better. Now better. Okay, you boleh tangkap gambar and you can zoom later. Okay, saya akan besarkan balik. Okay, saya akan besarkan balik. Okay. Saya akan naikkan kejap lagi. You tangkap ni gambar dulu. Kejap lagi saya tangkap gambar ni. So, nanti kat rumah you duduk, you isi balik dalam nota. Saya sengaja buat macam ni supaya you belajar dua kali. Ya? Lepas dah habis kelas saya, you tulis balik kan? Ah, itu sekali lagi. Because ini adalah apa? Ramalan tahun ini. Ini ramalan tahun ini. Saya naikkan atas ya. Saya naikkan atas. Okay, you boleh tangkap gambar. Sekali lagi kamu boleh tangkap gambar. Selesai. Pelajar semua okay? Tolong jawab okay kalau okay. Cepat. Kalau okay, okay. Okay eh? Tak okay. Marcus Chin. Apa yang katamu tak okay? Kambing. Okay, semua nampak eh? Alright, okay, cantik. Okay, baik. Belajar? Students, this is a full essay answer. Right? Full essay answer. Kindly, please understand it. Before you go to exam, SPM I'm talking about, alright? School exam pun boleh keluar, benda ni penting. Okay, dia banyak tau. Alright? Okay. Pelajar, we're going to go to the next one. Tengok nota. Pelajar, ini tak ada latihan eh. Objektif latihan tak ada. Because memang SPM soalan ni tak ada dalam objektif. Memang tak ada. Benda ni memang tak ada dalam objektif. Sir, is this soalan ramalan? Dari tadi 1000 kali saya beritahu, benda ni penting, benda ni penting, benda ni penting, benda ni penting. Dia boleh tanya saya, sir, adakah ini soalan ramalan? Saya nak lari daripada negara inilah pelajar. Saya mau lari lah. Esok saya mau pindah lah. Aku nak lari lah, aku nak pergi mana pun tak tahu. Semua negara ada coronavirus. Go US ah. US lah paling teruk, saya tak nak pergi.
Airport tutup, sir, nak keluar negara, kan? Macam mana nak keluar? Airport tutup. Okay, right. Jangan lari, teacher. Nanti siapa nak ajar sejarah? Takpe. Saya ajar daripada US online. Rohingya. Oi, tak nak aku pergi sana. Hi. Jalan kaki, sir. Bot haram. Wey, korang kreatif. Oh, aku tanya soalan, I tanya jawapan untuk kebat, satu jawapan pun tak dapat. Ini kalau nak kacau saya, berpuluh juta jawapan kamu bagi. Hey. Daniel kata pergi negara asal. Daniel, negara asal saya Malaysia, bang. Mungkin kau dari Endon kot. Aku rasa Daniel ni Endon kot. Ha? Daniel, you Endon eh? Okay, pelajar. I'm going to start continue now. See my daughter? You want to see my daughter? Come. Hi. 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 Okay. Okay. Yeah. Tell study properly, okay? Okay. Bye-bye. Tell bye-bye. Okay, okay, tell bye-bye. Tell bye-bye. Okay, bye-bye. Bye-bye. Okay, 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 okay. Okay, bye. Okay, belajar. Jom sambung. Okay, itu ala rehat. So cute. Umur berapa? 2 tahun. Okay, belajar. Jom tengok tengok skrin. Okay, belajar. Jom. Okay, tengok. Baik, okay. Students, a fast one. Baik. Okay. Baik, belajar. Okay, tengok di sini. Now, last. Tadi kita dah nampak Melaka, kan? Okay, tadi saya beritahu, kan? Melaka yang kita banyak fokus. Okay, kerana kita telah banyak perkara kita ambil daripada mana belajar. Melaka. Baik. My dear students, saya dah beritahu you, hari ini banyak perkara kita dah warisi daripada negeri-negeri yang belajar Melayu. Yes, our students? Okay. Dalam peperiksaan, my dear students, semasa peperiksaan, mereka boleh tanya benda ni. Okay, mereka boleh tanya benda ni. Warisan negeri-negeri Melayu. Okay, warisan negeri-negeri Melayu. Okay. Hari ini saya takkan ajar benda ni. Saya skip benda ni untuk SPM. Saya akan ajar later. Alright? Tapi untuk pelajar, you know, penting ke tak penting, senota memang bagi punya selalu. Alright? Because saya membuka peluang untuk pelajar. Kalau you nak baca, you boleh baca. Tapi kalau saya, I tak nak ajar benda ni. Okay? Waste of time. Baik, pelajar, tapi I nak beritahu kamu, apa you buat? Tengok ya. Ini semua merupakan warisan negeri-negeri Melayu. Kita telah mewarisi perkara-perkara ini sehingga hari ini. Kita telah warisi sehingga hari ini. Alright, contohnya tengok apa aja sekejapnya. Baca tengok apa aja. Okay, hari ini, alright, dan juga negeri-negeri Melayu yang lain, mereka telah mewarisi perkara-perkara ini. Contohnya pelajar, gelaran apa pelajar? Sultan. Gelaran apa pelajar? Sultan. Negeri pertama yang menggunakan gelaran Sultan adalah Melaka. Kemudian ia diikuti oleh negeri-negeri lain. Next, sistem pewarisan takhta. Sistem pewarisan takhta bermaksud, kalau Sultan dah meninggal dunia, siapa yang akan menggantikan tempat Sultan pelajar? Jiran ke atau anak lelaki Sultan? Anak lelaki apa pelajar? Sultan. Okay, next. Sistem pembesar empat lipatan. Okay. Sultan dibantu oleh bendahara, penggulu bendahari Temenggung Laksamana.
Betul atau tidak pelajar? Okey. Benda ini telah diwarisi oleh semua negeri-negeri Melayu yang lain. Perak, Pahang, Johor. Semua guna style yang sama. Okey. Semua guna style yang sama. Okey. Right. Next, pelajar undang-undang. Pelajar Melaka ada berapa undang-undang? Dua undang-undang. Hukum Kanun Melaka, Undang-Undang Melaka. Dua undang-undang ini telah digunakan sebagai asas oleh negeri-negeri Melayu yang lain seperti Perak and all that untuk membuat dia punya apa pelajar? Undang-undang. Alright. And next, adat istiadat Melayu. Perkahwinan, pertabalan raja, semua diwarisi daripada apa pelajar? Melaka, negeri-negeri Melayu lain ikut. Students, ini tak payah. My dear students, ini tak payah. Just cut, tak payah. Kenapa Sir tak nak fokus benda ini? Two reason. Benda ni penting. Benda ni kurang penting. Kedua, senang sangat. So, kalau you rajin, you buka buku teks kamu, you boleh isikan tempat-tempat kosong. Make yourself busy. Okay, you keluarkan, you tulis. You tak nak buat pun tak apa. It's okay. Benda ni is very easy. You just baca benda-benda ini saja. Just baca ini saja pun dah cukup dah. So, negeri-negeri Melayu yang lain telah mewarisi perkara-perkara ini daripada mana pelajar? Melaka. Okay, saya tidak mahu spend time on this. No, this benda is not important for this year. Kalau penting, I will tell you later. For now, ini bukan ramalan. Kenapa ini bukan ramalan? Ini sudah disoal dalam SPM. Okay, saya tak bagi kamu kerja rumah. No, ini bukan kerja rumah. Cikgu just bagi tahu, kalau you nak isikan, you boleh isikan. Kalau tidak, tidak. No need. Cikgu just bagi saja. It's okay, alright. Pelajar, kita nak skip. I nak skip. I tak nak duduk dalam benda ni. Benda ni, nothing much. Tapi jangan lupa, okay, pelajar, jangan lupa, yang tadi yang saya ajar Melaka tu penting. Yang Melaka tu tadi saya ajar tu penting, my dear students. Itu penting. Yang ini, kurang penting. Alright, yang ini kurang penting. Ini ramalan. Okay, ini ramalan. Baik, pelajar. Selain daripada yang atas tadi, apa lagi yang penting untuk tahun ini? You nampak sini Johor, pelajar? Nampak sini Johor? Tak penting untuk SPM. Tak penting. Tapi seajar. Tak penting, kenapa seajar? Objektif. Objektif boleh keluar, school exam boleh keluar. Ini saya nak ajar. Macam benda atas tadi tu senang. I tak ajar pun you boleh baca. Ini I nak fokus. Ini very fast semua. Are you ready? Saya nak beritahu cerita. Are you ready, students? Okay, dengar cerita. Baik, okay. Belajar. Jom. Semua tengok depan. All of you. Undang-undang tubuh kerajaan apa belajar? Johor. Ini cerita laju belajar. Very fast. Very fast. One, two, go. Pelajar, saya dah beritahu, Malaysia hari ini telah mewarisi banyak perkara dari negeri-negeri Melayu. Salah satu negeri adalah Melaka. Selain daripada Melaka, kita juga ada belajar daripada Johor. Kita juga ada warisi daripada Johor. Apa yang kita warisi daripada Johor? Okay. Pelajar, semua tengok depan pelajar. Kita sebenarnya telah warisi ini. Undang-undang. Sebut apa dia belajar? Undang-undang. Yes. Let me give you an example. Pelajar, do you know negeri yang paling susah untuk British menjajah adalah Johor? Yes. Susah untuk British menjajah. Gila susah. Cikgu, kenapa macam tu pula? Kerana Johor, pelajar, ada seorang sultan bernama Sultan Abu Bakar. Apa nama dia belajar? Sultan, nama baginda Sultan Abu Bakar. Smart. Apa beliau buat? Beliau nampak semua negeri-negeri Melayu dijajah oleh British. Kedah, Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Pahang. Semua dijajah oleh British. So, Sultan Abu Bakar macam dah tahu. Okeylah, next, confirm negara saya akan dijajah. So, apa beliau buat? Apa baginda buat? Cepat-cepat baginda menggubal satu undang-undang bernama Undang-Undang Tubuh Kerajaan Johor. Undang-undang ini digubal pelajar bertujuan untuk memastikan Johor tidak dijajah.
Johor, tidak dia belajar jajah. Sekarang yang mungkin tengah fikir, macam mana sah? Boleh ke? Boleh. Sangat boleh. I give you an example. Cuba kamu tengok Sarawak. Sarawak dulu dijajah oleh siapa? James Brooke. Keluarga belajar? James Brooke. James Brooke menjadi raja Sarawak. James Brooke orang putih. Dia menjadi raja Sarawak. Masuk akal tak belajar? Dia jadi raja. So, apa berlaku? Sultan Johor telah membuat undang-undang di mana British tidak boleh jadi raja. British tidak boleh jadi apa belajar? Raja. Okay. Example. Cikgu bagi kamu contoh. Saya bagi kamu contoh, students. Kita tengok. Ha? Dalam undang-undang ini belajar. Dalam undang-undang ini belajar. Sultan Abu Bakar telah menggariskan syarat. Syarat untuk jadi sultan. Syarat untuk menjadi apa belajar? Sultan. Beliau kata, baginda kata, Johor kalau nak jadi raja, Johor kalau nak jadi raja, you mesti seorang milk. Huh? Apa tu? Milk, yes. Contohnya, M, Melayu. So, British boleh jadi raja tak kat Johor? Tak boleh. Next. Mesti seorang Islam. British adalah Kristian. So tak boleh. Mesti seorang lelaki. Ah, ni bolehlah. Next, kalau nak jadi Raja Johor, you mesti keturunan Sultan. So Johor tak, British tak boleh. So Sultan Abu Bakar pandai. Di Johor tak boleh orang putih jadi raja macam kat Sarawak tu, James Brooke. Tak boleh. Kerana tidak memenuhi apa belajar? Syarat. You beritahu saya belajar, Sultan Abu Bakar pandai ke tak pandai belajar? Pandai ke tak pandai belajar? Belajar. Pandai ke tak pandai belajar? Pandai. Sangat pandai. So, British pun duduk berfikir. Belajar, dengar ini sebagai cerita. Ya. British pun berfikir. Macam mana saya nak menjajah Melaka? Macam mana? Dia duduk fikir. Ha, kita tengok belajar. Saya buat kawan dengan Sultan Johor. Lepas saya buat kawan dengan Sultan Johor, saya minta dengan dia bagi saya tanah. Lepas tu saya duduk kat tanah itu, saya menjajah seluruh Johor. Smart British, pandai British. Tetapi Sultan Abu Bakar lagi pandai. Kita tengok kat sini. Raja, menteri dan jemaah menteri dilarang menyerahkan negeri kepada kuasa ataupun kerajaan lain. Smart fella. So katakan British datang dan beritahu, "Hey Sultan Abu Bakar, I need a help from you. Could you actually please give me a piece of land here please? We, you know, we are good friends, please." Sultan Abu Bakar akan cakap, "I'm so sorry. I want to give you but cannot. Because you see, mengikut undang-undang, kita dilarang memberi tanah kepada kamu." Smart or not, students? Smart. Really smart. Tambahan pula pelajar, tambahan pula my dear students, apa dia buat tahu? Apa Sultan Abu Bakar buat tahu, students? Okay, see ya. Sekejap, saya nak pergi bawah. Sekejap ya. Pelajar, benda ni dah tulis tak? Dia punya short form. Milk. Milk dah tulis dah? Susu, sudah tulis? Susu dah tulis dah? Sudah eh? Okey, cantik. Baik. Sultan Johor ni pandai orangnya, pelajar. Macam mana? Come, let me prove to you. Let me prove to you. Sultan Johor tidak mau simpan semua kuasa kat dia. Dia bahagikan kuasanya. Macam mana? Okay, see ya. Sultan Johor telah memperkenalkan, Sultan Johor telah memperkenalkan sekejap ya. Ramai pelajar tanya soalan.
Okay, right, Raja. Tengok, eh. Nanti saya jawab soalan ni. Nanti saya jawab soalan. Sultan Johor apa dia buat? Sultan Johor telah memperkenalkan Majlis Mesyuarat Kerajaan Johor. All of you say MMK. MMK. So dia macam ni tau. Sultan ke atas, Sultan dibantu oleh MMK. Cikgu, apa tu MMK? Okay. MMK ini terdiri daripada Majlis Negeri dan Jemaah Menteri. Cikgu, apa benda ini? Come, let me explain to you. MMK punya tugas tahu apa? Okay. Sultan kalau nak buat apa-apa keputusan kat Johor, Sultan mesti bincang dengan MMK. Okay, contohnya, Sultan nak buat undang-undang. Sultan kena bincang dengan dua-dua ini. Sekarang yang mungkin fikir, cikgu, macam mana ini boleh menghalang British daripada menjajah? Let me give you an example. Ini, perbualan British dengan Sultan. Hey Sultan, kita kan kawan baik Sultan. Hey, macam ni lah. You terimalah saya sebagai penasihat. Saya akan menasihati kamu. Pandai tak British? Tapi di sini British akan cakap, I'm so sorry. I tak boleh bagi you. I dah ada dah penasihat Majlis Negeri dengan Jemaah Menteri. Dan British kata, oh macam tu. Kalau macam itu, you letakkanlah saya dalam ini ataupun dalam ini. Saya jadi ahli Jemaah Menteri ataupun ahli Majlis Negeri. British pun pandai. Tapi Sultan Johor lagi pandai. Sultan Johor membuat syarat. Membuat apa belajar? Syarat dalam undang-undang. Baginda membuat syarat. Baginda kata, kalau nak jadi ahli MMK, kalau nak jadi ahli MMK, especially Jemaah Menteri, you mesti seorang RIM. Ha? RIM? Yes, you must be RIM. Cikgu, apa benda tu RIM? First, you mesti rakyat Johor. British bukan rakyat Johor. So Sultan Abu Bakar kata, so British, I'm sorry, you cannot become because you know rakyat Johor. You rakyat British. Next, you must be seorang Islam. You bukan Islam, you Christian. British berita sama Sultan berita sama British. Next, you mesti seorang Melayu. Tapi kamu kayu. Faham tak pelajar? You tell me, Sultan, pandai ke tak pandai pelajar? Pandai ke tak pandai? Pandai. So, you setuju atau tidak undang-undang ini boleh menghalang penjajahan? Memang hebat. Pasal tu Johor susah untuk British jajah. Tapi akhirnya British jajah juga. Itu cerita lain. Nanti saya beritahu kamu. Okay? Tapi memang Johor yang paling susah untuk dijajah. Kerana undang-undang ini. Pelajar, hari ini negara kita tidak dijajah, tidak dikuasai oleh kuasa lain is because kita ada undang-undang seperti ini. Faham, students? You nampak tak kat sini? Pelajar, tengok ni, bertujuan. You nampak tak perkataan bertujuan pelajar? Nampak tak? Students, can you see this? Bertujuan? Okay. Dalam kotak bertujuan itu, my dear students, dalam kotak bertujuan itu, tolong tulis. Tolong tulis, saya baca. Kamu tulis. Tolong tulis. Bertujuan untuk menjamin kedaulatan Johor. Nokta. So pelajar, apakah, mengapakah ia diperkenalkan pelajar? Mengapakah undang-undang ini diperkenalkan pelajar? Untuk melindungi Johor daripada dia apa belajar? Jajah. Clear? Are you all clear, students? So you beritahu saya, kalau you Sultan negeri lain, kalau you Sultan negeri lain, you nak ikut tak undang-undang ni belajar? So memang betul, undang-undang ini kemudian telah di
telah diikuti oleh seorang seorang raja dari Terengganu. Dari mana pelajar? Terengganu. Pelajar tengok di sini. Okay, you nampak tak Terengganu? Students, you nampak tak Terengganu pelajar? Okay ni. Boleh dikatakan undang-undang Terengganu 95% sama dengan Johor. So kita tak payah belajar balik. Semua syarat dalam Johor sama dalam Terengganu. Kenapa dia sama? Sultan Terengganu telah menggubal undang-undang ini berasaskan apa belajar? Johor. So it's the same. So you belajar Johor, you belajar apa belajar? Terengganu. Simple. Oi, ramai tanya soalan. Ramai tanya. So, cikgu, adakah sistem di Johor ini lebih kurang sama dengan Thailand? Tak sama. Lain. Thailand lain, ini lain. Cikgu, negeri mana yang paling senang untuk dijajah oleh British? Paling senang untuk dijajah, ceritanya panjang. Paling senang, kebanyakan negeri senanglah. Saya boleh beritahu satulah, negeri yang paling susah untuk dijajah itu boleh beritahu. Kalau senang, semua pun senang juga. Kalau susah, Johor lah. Johor. Memang sangat susah untuk dijajah. Baik, pelajar. So, pelajar, undang-undang Johor dengan Terengganu is the same. Ini boleh keluar tahun ini dalam apa pelajar? SP, SPM, objective. Apa dia pelajar? Object, objective. Boleh di soal tahun ini. Jom kita buat beberapa soalan dan dia done. Hari ini punya kelas memang cerita banyaklah. No choice, students. Okay. Sekejap ya. Okay. My dear students, saya carikan soalan tak banyak. Okay. Cuba kamu tengok muka surat 19. Please tengok soalan nombor 7. Jawab soalan nombor 7. Muka surat 19, nombor 7. Ada pelajar tanya, mana Singapura pergi? Singapura pada masa itu baru berada di bawah British. Sudah diberi kepada British. Johor dah bagi. Johor dah beri. Pelajar, Johor dah beri Singapura kepada British pada masa itu. Okay. Right, pelajar. Nombor 7. Apa dia punya jawapan? Apa jawapan nombor 7? C. 2 dan 3. Okey pelajar, minggu depan kita akan sambung dengan soalan macam ini. Saya tak nak simpan kamu lama. Kamu ada buka puasa kan? Buka puasa buat apa? Buka puasa buat apa kan? Oh okey, you orang ada lagi 5 minit aja. Okey pelajar, saya akan bagi kamu keluar kejap lagi. Students, hari ni kita mampu buat satu soalan sajalah. Okey, minggu depan kita sambung buat benda ni. Alright, do you have any questions? Tanya saya sekarang please. Ada sebarang soalan? Okay pelajar, God bless y'all. Take care. See you. Bye-bye.